berwarna-warni. Ini baru sampai semalam nih. Bagus sekali kalau dipelihara di rumah. Cantik. Burungnya cantik. Dia makan biji-bijian. Ini juga ada lovebird di sini. Cantik juga kalau dipelihara di rumah. Lovebird. Di sini ada burung merpati. Siapa nak beli kat sini pun boleh. Seekor RM15. Burung merpatinya. Jangan lupa like, komen dan subscribe punya video. Please, kawan-kawan. Sekian, terima kasih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.